angkat sikit pun. Minyak berdarah. Mana tu botol dia? Tengok sikit. Minyak berdarah. Minyak kelapa darah kan. Bukan takat orang je tau. Kucing dia tak rawat muka dia. Dia tak abu-abu. Sayang. Kulit dia cantik. Syok cangkap. Pena. Habis. Satu dia katak sikit tau. Wow. Ya, abang nak tengok. Abu tengok. Abu nak buat. Lalu sikit mau tengok tau. Abu buat kucing. Kulit dia cantik. Bulu dia cantik. Kita ambil kerja Leno. Potong. Beri kat bawah. Yang potong makan dia.
I cannot ice.